Kira-kira 300 usahawan food truck di Selangor bakal menerima insentif menerusi bajet 2018 diumumkan Jumaat lalu. Pinjaman mudah sebanyak RM120 juta kepada usahawan food truck satu Malaysia. Ia bakal membantu menjana pendapatan kelompok pertengahan itu. Pengumuman itu memberi kabar gembira khususnya kepada mereka yang berminat untuk mencuburi bidang berkenaan memandangkan kesukaran membuat pinjaman bank kerana tiada peruntukan untuk perniagaan food truck. Untuk diri saya, semasa saya baru berniaga food truck, saya terpaksa menghadap bank, commercial bank dan menghadap banyak birokrasi lah. Yang agak susah untuk kita tepati. Jadi alhamdulillah hari ini kerajaan telah terutama sekali Perdana Menteri kita telah menawarkan ataupun telah menyediakan satu bajet yang agak besar untuk usahawan-usahawan food truck. Usahawan turut memberi reaksi positif apabila kerajaan melalui Bank Rakyat memberi subsidi dengan kadar faedah 4%. Hari ini kita telah boleh membantu rakyat. Kita telah boleh bergerak. Rakyat telah boleh memiliki kenderaan food truck dengan kaedah yang begitu rendah, dengan proses yang begitu mudah, yang mana melibatkan pinjaman mudah lulus ini. Sebenarnya saya maklum tadi, usahawan tidak memerlukan dokumen-dokumen yang begitu kukuh untuk nak mendapat dana pemilikan. Sementara itu, Presiden Food Truck Malaysia, Datuk Zaini Taha berkata, pihaknya akan membantu usahawan yang telah berdaftar dengan Persatuan dan Kelab Food Truck bagi memudahkan mereka memohon insentif berkenaan. Kita akan membantu, kita akan membimbing, kita akan mengolah untuk membantu supaya bajet ini dapat sampai kepada pihak yang sepatutnya. Kita tak nak bajet ni kita berikan kepada pihak yang tak sewajarnya terima. Ya, contohnya ada orang yang dia boleh cuma pandai buat paperwork tapi akhirnya dia tak berniaga pun. Tapi dia juga dapat, dia mohon, ya, dan akhirnya dia dapat, dan kita tak nak mereka ni tak dapat bayar balik. Sebab ini dalam bentuk pinjaman, ya, perlu pinjaman yang diberikan. Tapi kalau dia tak mampu bayar balik, bagaimana dia nak meneruskan perniagaan tersebut? Melalui bantuan berkenaan, beliau yakin perniagaan food truck akan memberi kesan langsung kepada transformasi ekonomi negara.